Kejadian bencana alam yang berlaku di sekitar Ampang sejak akhir-akhir ini memberi tanda bahawa kawasan itu berada dalam kategori kritikal. Pengerusi Jawatankuasa Komuniti Kemensah Muhammad Fazil Abdullah berkata aspek semula jadi termasuk struktur tanah lembut juga antara punca kejadian berkenaan berlaku. Pada 9 Mac, 8 kenderaan dilaporkan rosak teruk ditimpa bongkah batu yang jatuh dari bukit berhampiran Pasapuri Taman Bukit Permai Pandan Indah, Ampang Jaya. Ketua Polis Daerah Ampang Jaya, Asisten Komisioner Muhammad Farouk Ishak berkata, insiden pada 4.30 pagi itu disebabkan bencana alam susulan hujan lebat dan angin kencang.